Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay guys, hari ni King City nak COD barang customer. Dia ada piston Sonic. Original Sonic eh. Piston original Sonic, piston tebal. Dia ada piston Sonic size 53mm. Okay, jom kita tengok owner dia. Siapa owner dia? Jom kita kenal. Assalamualaikum. Orang mana pusat dia? Mana owner ni? Ni abang hadiahan RM1. Tu check tengok. Cantik suit arm dia. Adik, apa ni? Suit arm apa pakai? Wave 125. Wave 125. Gang ke? Tak ni masuk YouTube ni. Eh? Ha. Ha, tak ada apa masuk YouTube ke. Tak kena tangkap pun. Harta dan nyawa demi menegakkan Islam. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Okay guys, jadi okay, jadi ini barang customer. Dia ada piston Sonic. Original Sonic eh. Piston original Sonic, piston tebal yang King CDT buat video. Ha, siapa belum tengok lagi boleh tengoklah piston Sonic. Ha, jadi memang sedap lah main highway pakai piston ni. Ha, okay, tahan lasak. Ha, siapa geng-geng highway boleh nak order, boleh WhatsApp nombor King CDT 018-901-7832. Okay, dia bagi piston, dia bagi lagi ring. Dia bagi ring. Ring dia bagi one set. Piston one set. Lepas tu lagi dia bagi clip. Dia bagi sekali clip. Ki kanan dia bagi. Lepas tu dengan sub. Sub piston. Sub piston lah. Jadi dia bagi one set. Siapa-siapa berminat boleh order lah. Nak spek 53 ke, nak piston one set 53 ke, ataupun piston one set 56 ke, boleh order lah WhatsApp nombor King CDT 018-901-7832. Okay. Set YouTube. Assalamualaikum. Orang mana pusat dia? Mana owner ni? Ni abang hadiahan RM1. Tu check tengok. Chat. Memang duduk kat dalam ni? Duduk kat ni ke mahkota. Ni mahkota sama. Sama. Dia bagi piston one set original, dia bagi piston tebal di sini. Lepas tu dia piston bagi ni. Bagi sub ni. Lepas tu dia bagi ring ni dengan klik. Dia bagi one set lah. Kira piston ni dia tahan lasak, tahan panas. Yang penting set carburetor betul. Blok 53 pakai carburetor apa? Nak tukar TS. Kalau nak TS yang elok, ambil yang brand abang dalam video. Yang tu elok. Kalau yang jenis lain takut minyak dia tak support. Pelampung kadang tak betul. Nanti boleh jam betul. Lepas tu kalau beli TS, pastikan adik cabut tu orang panggil apa, seslow lah. Takut pelampung bengkok dia jadi overflow. So mohon support abang punya tu lah YouTube. Cantik kot tu. Modena baru ni. Cantik. Model apa ni? Chris MR2. Oh ni MR2. Abang ingat MR2 yang macam Chris Wan tu, bukan eh? Cantik. Tengok. Jadi kita review eh. Skuter sekali. Sekarang skuter pun naik. Abang layan skuter dekat Sabah Sarawak. Banyak main skuter. We'll be right back.
Motor Papadu eh. Skuter Jack Road eh. Skuter Jack Road. Noh. Okay, ini adalah Chris MR2 eh. Cantik ke? Okay. Dia buat pump button. Okay, ini ada Chris 1. Okay, nanti dia akan upgrade lagi. Bagi power lagi. Dia punya mesin. Lantai dah pakai 415 cun. Oh ni pun sama. Cantik siung arm dia. Adik, apa ni? Siung arm apa pakai? Wave 125. Wave 125. Ngam eh? Cantik. Sekarang ni spek enemy 3 lah. Nanti akan datang masuk spek 62 lah. 62 kena ali tiang. Tak, 65 je. Eh. 65 pun boleh masuk, masuk head block SC. Hey. Masuk head block SC, masuk coolant terus. Boleh lah buat sekarang. Nah, tapi yang tu dah ada orang panggil apa, pekerjaan tetap boleh lah buat. Boleh tahan ke. Tapi sekali buat lah sedap. Macam way suku lah jadi. Chris Y Suku. Chris MR2 Suku. Video hari ni budak mana pusat ke? Abang ada rekod kat... Member. Member eh? Sekejap lagi abang upload. Abang dah upload lah dalam YouTube. Take me away, I wanna see the oceans roar and mountains run. Let's escape home. Member tu ni dah buat spek apa dek? Standard. Standard ke? Akan datang rancang buat spek apa? 57. 57 eh? Standard kau boleh bayar IC lah. Yelah. Adik pakai apa? Memang skuter pakai apa? Memang pakai skuter. Skuter sekarang naik Thailand, Sarawak, Sabah. Kalau macam skuter ni masuk blok oversize, carburetor, exhaust dah laju lah. Ada dah power lah. Oh ramai. Yang ni belah mana? Yang ni kroni belah mana? Ada sini. Eh tak apa. Gang ke? Tak ni masuk YouTube ni? Haa oh, tak ada apa masuk YouTube ke? Tak kena tangkap pun. Semua idola eh. Okay. Nanti tengok lah kat YouTube CDT Cahaya di Atas Star. Okay. Maju-maju kok ni. Dia idola-idola eh. Okay dek, abang gerak dah. Okay, semoga berjaya. Semoga semua laju dapat 18 RZ. Okay, amin. Eh, terima kasih jalan. Okay. Eh, assalamualaikum. Ha? Tak ada, biasa. Okay. Sama-sama. Okay, jom kita layan lagu pakcik ni. Awalmu haram